Matematik tingkatan 5, bumi sebagai sfera memahami dan menggunakan konsep latitude. Baiklah anak-anak, mari kita mulakan dengan garisan latitude. Latitude arah mata anginnya ialah utara atau selatan. Garisan khatulistiwa adalah sebagai rujukan bagi latitude. Sila lihat pada gambar rajah tersebut. Adakah anda melihat garisan khatulistiwa? Khatulistiwa merupakan satu garisan latitude. Garisan khatulistiwa merupakan titik rujukan bagi nilai latitude. Okey, sekiranya sudut terbentuk daripada garisan khatulistiwa ke latitude yang terletak di atas garisan khatulistiwa, maka arah mata anginnya adalah utara. Okey, ulangi, jika sudut terbentuk dari garisan khatulistiwa ke latitude yang terletak di atas garisan khatulistiwa, maka arah mata anginnya ialah utara. Baiklah anak-anak, jika sudut terbentuk daripada garisan khatulistiwa ke latitude yang terletak di bawah garisan khatulistiwa, maka arah mata anginnya ialah selatan. Secara kesimpulannya, okey, garisan khatulistiwa, okey, sekiranya latitude itu berada di atas garisan khatulistiwa, maka arah mata anginnya ialah darjah utara. Tetapi sekiranya latitude itu berada di bawah garisan khatulistiwa, maka arah mata anginnya adalah darjah selatan. Cuba perhatikan gambar rajah tersebut baik-baik anak-anak. Semoga kamu memahami arah mata angin utara dan juga arah mata angin selatan bagi latitude. Baiklah anak-anak, kita tengok contoh yang pertama. Okey. Cuba tengok latitude di D dan latitude di E. Kita perlu mencari nilai latitude di E dan nilai latitude di D. Okey, cuba tengok garisan khatulistiwa. Garisan khatulistiwa tu cikgu warnakan dengan warna merah. Okey, nampak tak sudut yang terbentuk ke atas bagi latitude D? Okey, sudutnya bernilai 30 darjah, maka nilai latitude bagi D adalah 30 darjah utara. Kenapa 30 darjah utara? Okey, ingat balik sudut nilai untuk latitude. Okey, nilai untuk latitude mesti sudutnya bermula daripada garisan khatulistiwa. Maka kita tengok sudut yang terbentuk daripada garisan khatulistiwa ke latitude yang kita nak cari adalah 30. Maka sudut latitude bagi D adalah 30 darjah utara. Okey, baiklah anak-anak, kita tengok soalan yang kedua. Apakah nilai latitude DE? Okey, pertama sekali kita tengok di manakah garisan khatulistiwa. Okey, nampak garis merah tu. Kemudian kita tengok sudut yang mencangkupi ke latitude E. Okey, kita dapati bahawa sudut yang dicangkupi ialah 45 darjah. Maka nilai bagi latitude E ialah 45 darjah selatan. Kenapa darjah selatan? Kerana latitude itu berada di bawah garisan khatulistiwa. Boleh anak-anak, cuba perhatikan lagi sekali. Baiklah anak-anak, kita tengok contoh yang seterusnya. Okey, kita nak mencari latitude yang ditunjukkan oleh anak panah tu. So, apa yang perlu kita buat adalah kita melihat di manakah garisan khatulistiwa. Okey, setelah kita melihat garisan khatulistiwa, kita lihat di manakah sudut sudut yang terbentuk daripada garisan khatulistiwa ke latitude yang kita nak cari. Dan kita dapati bahawa garisnya, sudutnya yang terbentuk adalah 33 darjah. Maka
Jawapan bagi latitud itu ialah 33 darjah selatan. Kenapa darjah selatan? Kerana garisan itu berada di bawah garisan khatulistiwa. Baiklah, untuk contoh yang seterusnya, okey, berapakah nilai latitud yang ditunjukkan oleh anak panah tersebut? Okey, yang pertama sekali, step yang pertama sekali, anak betuah kena tengok di manakah garisan khatulistiwa. Okey, tandakan. Kemudian, cuba lihat sudut yang terbentuk daripada garisan khatulistiwa ke latitud yang hendak dicari. Oh, 61 darjah. Maka, latitud bagi latitud tersebut ialah 61 darjah selatan. Kenapa darjah selatan? Kerana latitud itu terletak di bawah garisan khatulistiwa. Okey, untuk soalan yang berikutnya. Okey, berapakah nilai latitud seperti yang ditunjukkan oleh anak panah? Okey, anak betua, sudut yang diberi adalah 42 darjah. Okey, perkara apa yang perlu kita buat adalah sudut bagi latitud tu tidak boleh diukur daripada latitud ke latitud, betul tak? Maka dia kena mula daripada khatulistiwa. Okey, so kita kena cari sudut yang di sebelahnya. So apa yang kita buat adalah kita tahu bahawa bentuk tu adalah segi sudut tegak. Maka 90 perlu ditolak pada 42 untuk mendapatkan jawapannya. Anak betul perlu ingat ya bahawa sudut di latitud adalah daripada khatulistiwa ke latitud yang hendak dicari. Tetapi nilai yang diberi adalah sebaliknya. So apa yang perlu kita buat adalah kita tolakkan 90 darjah kerana sudut tegak. Okey, nampak tak ada sudut tegak yang terbentuk? Okey, so bila sudut tegak anak betul dia bagi kita 42. So kita tak boleh ambil 42 tu terus. Kita kena ambil sudut yang dari khatulistiwa. So kita kena tolak dengan 42 lah. Bila kita tolak 42, kita dapat 48. Okey. So maka latitud yang ditunjukkan oleh anak panah itu ialah 48 darjah selatan. Kenapa darjah selatan? Sebab dia berada di bawah garisan khatulistiwa. Okey, anak betul cuba baca nota yang ada di sebelah gambar rajah tu. Okey, perhatikan dan fahamkan betul-betul. Okey, senang aja. Baiklah, kita tengok contoh lagi untuk meningkatkan pemahaman kita. Okey, sekarang kita diminta untuk mencari latitud di P dan juga latitud di Q. Okey, latitud di P, cuba tengok sudut yang terbentuk adalah 40 darjah kan? So, maka anak bertuah, latitud bagi P adalah 40 darjah utara. Kenapa darjah utara? Sebab dia berada di atas garisan khatulistiwa. Latitud dia berada di garisan khatulistiwa. Okey, so kita tengok pula latitud pada Q. Okey, apakah nilai latitud bagi Q? Okey, ingat pertama sekali yang kita kena tengok adalah garisan khatulistiwa. Adakah sudut tu terbentuk daripada garisan khatulistiwa ke latitud yang kita nak cari? So bila kita tengok, oh okey betul, sudut dia adalah 70 darjah. Maka latitud bagi Q ialah 70 darjah selatan. Kenapa ya 70 darjah selatan? Kerana garisan latitud tu terbentuk di bawah garisan khatulistiwa, maka arah mata anginnya adalah darjah selatan. Okey, boleh anak-anak, cuma kena ingat bahawa sudut mesti, okey, nilai di latitud mesti adalah nilai sudut daripada garisan khatulistiwa ke latitud yang hendak dicari. Okey, pastikan anda faham. Okey, seterusnya anak-anak, ada satu formula yang perlu kamu ketahui tentang latitud. Okey, cuba tengok R dengan Q. R dengan Q. Okey, R dan Q adalah diameter bumi.
Okey, ingat ya anak-anak, sekiranya itu adalah diameter bumi, okey dengar, sekiranya itu adalah diameter bumi, okey, maka akan wujudnya sudut bertentangan bucu. Nampak tak nilai di kosong darjah hingga latitude Q itu adalah 68 darjah kan? Okey, maka kat situ Q kita dapat tahu dia adalah 65 darjah selatan kan? Okey, so disebabkan Q adalah 68 darjah selatan, R mesti 68 darjah utara. Itu adalah formula bagi latitude sekiranya ia mempunyai, okey, kedua-dua titik itu berada di diameter bumi. Okey, boleh faham? Sekiranya, okey, dua titik itu berada di diameter bumi, seperti dalam gambar rajah R dengan Q, titik R dengan Q, maka latitude dia adalah, jika Q latitude dia 68 darjah selatan, maka R mesti 68 darjah utara. Sebab apa? Cuba tengok anak bertuah, dekat situ wujudnya sudut bertentangan bucu. Okey, wujudnya sudut bertentangan bucu. So kita dapat kat situ latitude bagi Q ialah 68 darjah selatan, latitude bagi R ialah 68 darjah utara, dan latitude bagi P ialah 5 darjah selatan. Ingat balik kenapa darjah utara dan selatan, kena lihat di manakah latitude itu berada, di atas garisan khatulistiwa ataupun di bawah garisan khatulistiwa. Okeylah anak-anak, cikgu rasa cukuplah sampai di sini dulu. Okey, ingat bumi senang. Positifkan diri anda untuk belajar mat. Jika masih kurang faham, sila ulang melihat video ini lagi sekali. Okey, terima kasih anak-anak. Moga berjaya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.